Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, seperti yang cikgu janjikan, kita jumpa lagi di video seterusnya untuk rancangan operasi kertas 3 SPM 2021. Ya, kita sambung kepada dua bahagian lagi iaitu 5.8 dan 5.9 iaitu keperluan bahan, kos peralatan, kos overhead dan kos-kos lain serta pengurusan sumber fizikal dan teknologi. Tapi pada kali ini cikgu hanya memberikan satu contoh sahaja dan kamu perlu memikirkan bahan peralatan yang sesuai untuk perniagaan yang kamu pilih. Ya. Okey, untuk kali ini bagi keperluan bahan, kos peralatan, kos overhead ni, kos overhead cikgu tak tunjukkan sebab semua tidak ada mengeluarkan apa-apa produk, hanya menjalankan operasi sahaja. Jadi maknanya lebih mudahlah sebab kita tak perlu menyediakan kos pengeluaran. Okey, jadi untuk keperluan bahan dan kos peralatan operasi yang perlu kamu faham, di sini kamu perlu menyatakan apakah peralatan, okey, kita mulakan dulu dengan kos peralatan operasi. Yang ini maknanya kamu senaraikan apakah aset-aset operasi yang digunakan. Jadi aset operasi ni ataupun peralatan operasi ni merujuk kepada peralatan ataupun aset yang digunakan oleh bahagian operasi perniagaan. Maknanya bukan digunakan oleh pekerja-pekerja pentadbiran. Ni digunakan oleh untuk menjalankan operasi perniagaan, maknanya yang akan digunakan oleh pekerja-pekerja operasi. Jadi kamu kena pilih yang bersesuaian. Okey, jadi kenderaan ini wajiblah ada untuk semua perniagaan sebab ini ada dalam soalan. Okey, kamu kena rujuk balik semula dalam kertas soalan iaitu tentang kenderaan ni yang dibeli secara sewa beli dan juga ada juga alatan pejabat yang perlu ada syarat-syarat pembeliannya. Jadi yang ni kamu fikirkan apakah peralatan yang berkaitan dengan operasi perniagaan kamu. Yang ini cikgu bagi contoh untuk pembersihan rumah. Jadi kalau kamu buat pembersihan kawasan mesin rumput tu, kamu fikirkanlah apa peralatan yang diperlukan. Yang berwarna merah ni maknanya dia mungkin ada beberapa aset ataupun alatan. Okey, jadi kamu boleh huraikan di bahagian yang lain. Okey, maknanya kamu perlu nyatakan kuantiti. Kuantiti ni perlu sesuai dengan perniagaan kamu. Kita bukan bersihkan satu hari satu rumah. Okey, ni adalah satu perniagaan yang kosnya juga adalah besar. Jadi kita kena menjangkakan pembersihan rumah ini dilakukan sehari tu banyak. Okey, dekat sini cikgu bagi contoh. Kebanyakannya 5 sebab sebelum ni cikgu andaikan pekerja tu dibahagi dalam kumpulan. Jadi maknanya masing-masing akan bergerak secara berkumpulan. Jadi mereka memerlukan peralatan. Jadi kita tak boleh satu peralatan sahaja. Jadi kamu boleh Google harga-harga ni yang bersesuaian untuk perniagaan adalah sesuai kita mencari peralatan yang tahan lasak. Okey, jadi kamu kena pilih. Okey, ini adalah contoh kos peralatan operasi. Jadi pastikan sesuai dengan perniagaan kamu. Okey, yang ini ialah alatan pejabat tadi, maknanya huraiannya ataupun penerangannya. Alatan pejabat terdiri daripada yang ni maknanya digunakan oleh bahagian operasi. Contohnya telefon untuk mudahkan pelanggan berhubung, mesin faksimili, alat tulis. Okey, itu adalah perkara yang diperlukan dalam bahagian operasi di pejabat. Okey, sebelum tu cikgu bagi tahu kat sini yang telefon bimbit ni dengan telefon ni, yang ni telefon pejabat. Okey, yang ini adalah telefon bimbit yang akan digunakan oleh pekerja operasi untuk memudahkan pelanggan ataupun pekerja saling berhubung antara satu sama lain. Kalau kamu tak nak bagi dia guna telefon bimbit milik perniagaan pun tak ada masalah. Okey, itu hanya setakat cadangan ataupun contoh sahaja.
Okey, ya. Okay, itu alatan pejabat tadi. Mana kos ni kamu akan masukkan semuanya di sini sebagai kos peralatan bagi operasi. Okey, lepas tu kita ada alatan bagi pembersihan. Jadi kamu kena fikirkanlah apa alatan pembersihan yang diperlukan. Kamu Google. Okey, cari yang apa yang sepatutnya. Jadi kalau alatan pembersihan tu mahal, kamu boleh terus letak dalam senarai alatan ni, alatan operasi ni. Tapi kalau dia tak berapa mahal, kita boleh kelompokkan dia dalam alatan pembersihan. Okey, jadi kat sini kita bagi huraian lebih lanjut. Mana perincian dia, apa dia alatan pembersihan yang digunakan. Okey, seterusnya ialah tentang kos belian bahan. Okey, jadi kos belian bahan ni, okey, ini biasanya ialah bahan-bahan yang maknanya dalam kita akan gunakan. Okey, contohnya benda ni kita akan perlu beli setiap bulan. Nanti akan ada dalam rancangan perniagaan kamu menunjukkan tentang kos belian kamu. Tapi di sini untuk operasi kita hanya senaraikan saja apa bahan-bahan yang diperlukan dalam menjalankan operasi perniagaan. Okey, bagi kos belian bahan operasi ni kita ambil bahan-bahan yang memang kita gunakan selalu dan habis guna. Dekat sini cikgu letakkan baldi dan penyapu ni sebagai bahan yang perlu diganti. Maknanya benda ni tak tahan sampai lebih daripada setahun. Okey, maknanya baldi ni kadang plastik dia cepat pecah sebab kita gunakan dengan sangat kerap. Gitu juga penyapu ni perlu diganti selalu. Okey, bilangan boleh tambah. Ataupun kamu buat ikut logik perniagaan kamu. Okey, seterusnya ialah pengurusan sumber fizikal dan juga teknologi, di mana kamu perlu memperincikan sumber fizikal dan teknologi serta justifikasi prosedur. Okey, jadi untuk tajuk ini kamu perlu memberikan sekurang-kurangnya 3 sumber fizikal dan 1 sumber teknologi wajib. Okay, jadi jangan bagi kurang daripada 3 sumber fizikal dan mesti ada 1 sumber teknologi. Jadi untuk tajuk ni saya buat dalam bentuk Word. Okey. Okey, boleh buat dalam bentuk jadual. Ai dah kat sini lah, tempat dia. Tunggu dikit. 2 paket. Okey, jadi untuk sumber fizikal ni, okey, contoh sumber fizikal ialah cikgu ambil bangunan, mesin, peralatan teknologi tadi cikgu ambil telefon ataupun faksimili, 3 pun cukup. Jadi yang ini okey, kita perincian dia kat sini. Okey, cikgu lebih senang memberikan apakah kegunaan alatan tersebut dan juga cara menguruskan sumber tersebut. Jadi okey, pastikan kamu berikan 3 sumber teknologi dan juga 3 sumber fizikal dan 1 sumber teknologi. Sumber teknologi kat sini cikgu berikan contohnya lesen perisian. Biasanya kedai kita gunakanlah lesen perisian yang tulen, yang berlesen. Jangan ambil yang cetak rompak. Okey, yang kedua ialah kita boleh juga, kamu boleh juga menulis tentang teknologi kemahiran dan pengalaman pekerja. Okey, jadi cikgu tak boleh okey, kamu baca je nanti yang ini apa yang cikgu berikan nanti sesuaikan dengan perniagaan kamu. Okey, jadi yang ini kali ini cikgu tak bagi yang terperinci, tapi kamu perlu cari sendiri. Ini cikgu bagi setakat contoh sahaja. Okey, sekian, terima kasih.